الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kim okay, berlinya saya di sini nama Nur Amalia Syik binti Abdul Rahim bernombor matrik 22111219 ingin membentangkan satu tajuk mengenai pembentukan sistem hukum Islam berdasarkan wahyu dan juga nuzul Quran iaitu uh, assignment yang diberikan oleh Ustaz Muhammad Amar bin Abdul Wahab Tahir iaitu subjek Ulum Quran uh, kod KDI 2013 Sebelum itu, mari kita pergi kepada pengenalan. Sistem hukum Islam ini dibangunkan berdasarkan wahyu Allah Subhanahu yang disampaikan dalam al-Quran dan juga sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hukum-hukum ini diturunkan secara berperingkat bagi memastikan masyarakat Islam dapat menerima dan mengamalkannya dengan baik. Al-Quran sebagai sumber utama hukum Islam bukan sahaja mengandungi perintah dan larangan tetapi juga prinsip asas dalam kehidupan beragama sosial politik. Penurunan Al-Quran ini berlaku mengikut keperluan syariat serta keadaan semasa masyarakat ketika itu. Ia membuktikan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala dan mendiri umat manusia secara bertahap. Baiklah, kita pergi kepada checkpoint yang pertama iaitu pengertian hukum Islam dan juga sumbernya. Okey, sebelum itu kita kena tahu apa definisi sumber hukum. Iaitu hukum Islam ini adalah peraturan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Islam melalui Al-Quran dan juga sunnah bagi mengatur kehidupan manusia dalam semua aspek termasuklah uh, ibadah, muamalat dan juga jenayah. Okey, satu poin dua iaitu sumber hukum Islam. Okey, sumber hukum Islam ni ada empat. Yang pertama, Al-Quran. Yang kedua, Sunnah. Yang ketiga, Ijma' dan yang terakhir iaitu kias. Okey, apa maksud Al-Quran ni? Al-Quran adalah wahyu yang pertama, sumber rujukan utama iaitu hukum Islam. Yang kedua, sunnah iaitu perbuatan, pengakuan dan juga perkataan daripada Rasulullah SAW. Yang ketiga pula iaitu ijma' iaitu kesepakatan para ulama dalam suatu hukum selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang terakhir iaitu kias kias adalah analogi hukum berdasarkan prinsip yang terdapat dalam al-Quran dan juga hadis Okey, kita pergi check poin yang kedua iaitu proses penurunan Al-Quran dan juga peringkat penurunan hukum. Okey, proses penurunan Al-Quran ini adalah diturunkan secara berperingkat selama 23 tahun untuk mendidik umat Islam dan menjawab persoalan yang timbul dalam masyarakat. Okey, secara wahyu terbahagi kepada dua iaitu fasa yang pertama di Makkah selama 13 tahun iaitu ia memfokuskan kepada akidah, tauhid dan juga konsep hari akhirat. Dan juga yang kedua iaitu fasa di Madinah selama 10 tahun iaitu ia menekankan kepada hukum syariat seperti ibadat, muamalat dan juga jenayah. Okey, apa pula hikmah penurunan Al-Quran secara berperingkat? Yaitu ada tiga. Yang pertama, memudahkan penerimaan umat Islam. Yang kedua, menyesuaikan hukum dengan keadaan sosial masyarakat. Dan yang ketiga ialah mengukuhkan keimanan secara bertahap. Okey, apa pula hubungan antara wahyu dan juga pembentukan hukum Islam? Hmm. Wahyu ini adalah sebagai panduan utama iaitu setiap hukum dalam Islam ini berasal daripada wahyu yang membimbing manusia ke arah kebenaran. Okey, mana dalilnya? iaitu auzubillahi minasyaitonirrajim inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi tahkuma bainan nasi bima arata Allah wa lil ya bermaksud sesungguhnya kami menurunkan kepada wahai Muhammad kitab al-Quran dengan membawa kebenaran supaya engkau menghukum di antara manusia menurut apa yang Allah telah tunjukkan kepadamu Melalui wahyunya dan janganlah engkau menjadi pembela bagi orang-orang yang khianat. Okey, saya pergi kepada contoh pembentukan hukum berdasarkan wahyu. Yang pertama, pengharaman arak iaitu yang diturunkan secara bertahap. Surah Al-Baqarah dan juga Surah Al-Ma'idah ayat 90 hingga 91. Dan yang kedua, hukum waris iaitu ditentukan melalui wahyu dalam Surah An-Nisa ayat 11. Baiklah, kita ke penghujung iaitu kesimpulan. Sistem hukum Islam ini dibina berdasarkan wahyu yang diturunkan secara berperingkat mengikut keperluan masyarakat. Al-Quran bukan sahaja menjadi sumber hukum utama tetapi juga sebagai panduan dalam kehidupan. Oleh itu, memahami proses penurunan wahyu dan pembentukan hukum adalah penting. Selain itu, sistem hukum Islam ini tidak hanya tertumpu kepada aspek ibadah semata-mata tetapi turut merangkumi aspek sosial, ekonomi, politik dan juga jenayah menjadikannya satu panduan hidup yang menyeluruh. Dengan adanya sumber-sumber hukum seperti ijma' dan kias, hukum Islam tetap relevan dan mampu menangani cabaran serta permasalahan baru yang timbul dalam keadaan moden. Justeru itu, pemahaman mendalam terhadap proses penurunan Al-Quran dan juga pembentukan hukum Islam sangat penting bagi memastikan pelaksanaan syariat yang tepat dan juga adil. Umat Islam perlu sentiasa merujuk kepada sumber hukum yang sahih dan berpegang teguh kepada prinsip-prinsip Islam agar kehidupan mereka selaras dengan kehendak syariat dan memperoleh keberkatan di dunia dan akhirat. Oleh itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.